Salam sejahtera seluruh warga Malaysia. Berita hari ini daripada BH Online, KWSP lancar dua inisiatif bantu majikan. Kuala Lumpur, Kumpulan Wang Simpanan Pekerja KWSP melancarkan dua inisiatif baru untuk majikan bagi meringankan pengurusan aliran kewangan ketika tempoh pandemik, sekaligus membolehkan pelaksanaan tanggung jawab statutori ke atas pekerja. KWSP dalam satu kenyataan hari ini berkata, dua inisiatif berkenaan ialah pengecualian charge lewat bayar caruman, berkuat kuasa secara otomatik bermula caruman September hingga Desember depan, serta tawaran insentif pengurangan charge lewat bayar ataupun EPR. Katanya, majikan diberi kelonggaran tempo bayaran caruman bulan semasa melalui inisiatif pengecualian charge lewat bayar caruman. Selain berpulang mendapatkan pengurangan, menyelesaikan baki charge lewat bayar tertunggak menerusi EPR. Pengecualian charge lewat bayar caruman merujuk kepada charge dikenakan ke atas majikan gagal membayar caruman wajib KWSP pada atau sebelum 15 hari bulan setiap bulan. Walaupun tarikh akhir untuk membayar caruman tidak berubah, melalui inisiatif ini majikan boleh membayar caruman mereka sehingga akhir setiap bulan tanpa dikenakan charge lewat bayar. Ini akan memberi fleksibiliti kepada majikan untuk mengurus aliran tunai mereka dengan lebih efektif semasa tempoh mencabar ini. Mengenai inisiatif EPR, katanya majikan ditawarkan pengurangan sehingga 70% untuk charge lewat bayar tertunggak bagi caruman lewat dibayar untuk mana-mana tempo sebelum Ogos 2021. Diharapkan KWSP menyadari cabaran keuangan dihadapi majikan sepanjang tempo PKP dilaksanakan, dan diharapkan kedua-dua inisiatif ditawarkan ini dapat mengurangkan impak pandemik ke atas operasi perniagaan, selain memastikan majikan dapat meneruskan tanggung jawab membayar caruman pekerja untuk...